Dajjal ni dia akan pusing negara ni, dia pusing satu negara satu. Tiba-tiba kita dengar Dajjal dan pasukannya telah sampai di sini. Tuan-tuan, kelajuan Dajjal disebutkan oleh Rasulullah apabila ditanya oleh Rasulullah, oleh para sahabat, "Ya Rasulullah, Dajjal itu akan mengelilingi bumi, apakah kelajuannya?" Kata Nabi, kelajuannya adalah seperti awan yang ditiup angin. Awan dibawa angin, laju Dajjal. Sebab itu dalam tempoh 40 hari dia boleh mengelilingi bumi ini.